Mak saya, dua keping lagi saya jawab insyaAllah. Kalau lebih ni dalam 40 keping lagi, malam esok lah. Malam esok ada, kita ada dah. InsyaAllah kita jawab esok di Pandan Indah Al-Azim, pukul 12.30. Kita ada program menjawab soalan sahaja esok di Pandan Indah. Batu dengar molek-molek kita jawab. Tak? Sekarang ni ada satu isu. Dia kak kita jawab. Kita duduk je terang masalah anjing. Nabi kata siapa bela anjing dalam rumah, nak saja-saja bela, hilang satu hari pahala satu kirak. Satu kirak ni sebesar bukit. Malaikat dia bela anjing untuk jaga kebun, jaga buah-buahan dia, dah jaga tanaman, jaga ternakan. Nah, ada pula leni ustaz-ustaz memanda-manda kata tak apa, bela macam biasa pun tak apa. Tak boleh. Bila kita bercakap gitu, terang-terang sanggah hak Rasulullah. Rasulullah kata tak boleh. Tak apa leni, boleh dukung anjing, kau sukalah nak dukung anjing, dukung babi, tak haram pun. Jadi sia-sialah ulama ni duduk pesan, ni najis, ini najis, ini najis. Nabi tak suruh dukung anjing. Nabi tak suruh gosok babi. Nabi suruh kepala kita gosok kepala anak yatim. Sebanyak mana rambut anak yatim kena di tapak tangan kita, faham? Maka sekadar tu Allah ampunkan dosa. Nah, bukan pergi dukung anjing, bukan dukung khinzir. Dia dikat hak kita kata tu. Digikat, diedit balik. Ustaz anjing, ustaz anjing, ustaz anjing, ustaz anjing. Nampak? Tapi tak payah jawab. Orang nipu, gitulah. Sebab tu bila kita nak nyapai agama, kena jujur. Benda tujuan kita nyapai agama supaya orang jadi terang. Faham? Supaya orang tidak jadi berkelahi. Supaya orang tahu hak mana yang sebenar, hak mana cara ibadat yang betul. Jangan benda-benda hak khilafiah kita tak pertikaikan orang. Orang baca kunut kita pergi marah. Orang buat majlis tahlil kita pergi marah. Benda ni jadi perbalahan. Dan kan benda ni bekang kemungkaran. Nampak? Jadi jangan libat diri dengan kes-kes seperti ini. Nampak? Kita ni hamba Allah. Ada ilmu nyapa pada orang, tujuan supaya orang kenal agama. Jangan nak mempersulitkan orang. Orang duduk dalam keamanan, jangan. Mak saya nak kahwin lain pula dah. Tapi saya cakap kat mak saya, boleh nak kahwin tapi kena cari yang beragama. Tapi mak saya ingat saya ni tak bagi dia kahwin. Macam mana saya nak terangkan kat mak saya, ustaz? Mak dia nak kahwin pula bagus. Kita ni hidup berpasangan. Setengah orang bila dia tu dah cerai tak mau kahwin. Dia kata siapalah nak ke mak cik ni, mak cik 50 dah. Betul lah 50, mak repik memang tak mau. Tapi kalau tu imam telang idea tengok 50. Lagu-lagu mana pun hidup biar berpasangan. Kalau mak nak kahwin, ayah nak kahwin, jangan marah. Dalam kitab fiqh munakahat, dalam bab nafkah, kalau ayah nak kahwin, toki nak kahwin, wajib anak kena cari belanja untuk mas kahwin. Jika toki itu tidak ada duit, faham? Kita toki nak kahwin, kutuk. Toki ni tak sedar diri, toki nak masuk kubur esok dah. Kahwin apa lagi? Ogi kata kita takut duduk seorang. Nak teman tok seorang, tok baru. Wajib cucu yang ada duit kena cari duit untuk bayar mas kahwin. Kalau tak bagi, haram dan berdosa. Tu yang berlaku dalam masyarakat, pakak marah bila tok ki tok mok nak kahwin. Faham tak? Ni salah di segi agama. Ayah kahwin apa ke ayah? Dah ayah tak malu ke anak-anak nak kahwin pula. Dah mak mati tu tak sah dah. Nak kahwin yang dia hidup surah sejik pula ni. Dia marah kaya dia. Padahal kawan seorang duduk rumah. Mu ada laki sedap cakap gitu. Aku tak ada bini. Duduk rumah tengok cicok malam-malam. Nangis tengok cicok. Takkan nak tidur dengan cicok. Siapa toki siapa ayah tu boleh kahwin, wajib kena sedia belanja. Mana-mana anak tak setuju, tak beri belanja, berdosa. Bukan kita ekor. Faham? Bila dapat kahwin dah toki tu, selesai tanggung kewajipan daripada anak cucu. Dapat dah bini seorang, toki kata, nak seorang lagi. Seorang lagi, tak ada wajib dah. Satu saja wajib. Nampak? Nak seorang lagi ni tak seorang lagi. Pasal ulama mereka kata satu saja, dua tak ada. Jangan nak galak kata.
Jadi nak khabar ke mak dia, mak ni carilah orang yang semayang, orang apa. Oh tu pun dia nak tanya kita tak, suruh jawab. Bukan aku kenal makmu. Nah, pergi khabar ke mak molek-molek, jangan we jadi salah faham. Mak nak kahwin kita sokong belaka, tapi janganlah orang yang tak kenal agama. Nah, carilah orang yang semayang pergi masjid. Simple je khabar. Nah, cakap molek mak kita kan. Ha.